perang saraf terakhir sebelum ribut melanda. Ketegangan di rantau Asia Barat mencecah tahap baru selepas tentera Amerika Syarikat mengesahkan telah menembak jatuh sebuah pesawat tanpa pemandu drone milik Iran di ruang udara antarabangsa. Insiden ini berlaku di tengah-tengah persiapan kedua-dua negara untuk mengadakan rundingan diplomatik kritikal yang dijadualkan berlangsung di Oman pada hujung minggu ini Pentagon mengesahkan bahawa sebuah jet pejuang F-35C Lightning II yang berpangkalan di atas kapal pengangkut pesawat USS Abraham Lincoln telah memintas dan memusnahkan drone Syahid 139 milik Iran. Menurut jurucakap tentera Amerika Syarikat, drone tersebut dikesan menghampiri armada kapal perang mereka pada jarak yang dianggap mengancam dan tidak selamat. Walau bagaimanapun, Tehran di dalam kenyataan balasnya mendakwa drone berkenaan hanya menjalankan misi pemantauan rutin dan menyifatkan tindakan Washington sebagai satu provokasi berbahaya yang boleh menjejaskan kestabilan rantau tersebut. Di sebalik percikkan api keteteraan ini, saluran diplomatik dilaporkan masih terbuka tetapi di dalam suasana yang amat tegang. Lokasi rundingan damai yang asalnya dicadangkan di Turki kini secara rasminya telah dialihkan ke Muscat, Oman di atas permintaan pihak Iran. Rundingan yang dijadualkan pada Jumaat 6 Februari 2026 dijangka akan mempertemukan utusan khas Amerika Syarikat Steve Witkoff dengan Menteri Luar Iran Abbas Arakci. Sumber dalaman menyatakan bahawa Iran cuba mengecilkan skop rundingan hanya kepada isu nuklear dan penarikan sekatan ekonomi. Manakala pentadbiran Amerika Syarikat di bawah Presiden Donald Trump dijangka akan menuntut konsesi yang lebih luas termasuk kawalan ke atas program peluru berpandu balistik Iran. Insiden tembakan drone ini dilihat merupakan sebahagian daripada strategi perang saraf oleh Washington bagi mengukuhkan kedudukan tawar-menawar mereka di Oman. Sementara itu, Israel dilaporkan memerhati perkembangan ini dengan penuh skeptikal Perdana Menteri Benjamin Netanyahu di dalam satu kenyataan ringkas menegaskan bahawa sebarang perjanjian di Oman tidak seharusnya memberi nafas baru kepada keupayaan ketenteraan Tehran. Dunia kini menumpukan perhatian sepenuhnya ke Muscat pada Jumaat ini bagi melihat sama ada diplomasi mampu memadamkan api konflik atau sekadar menjadi fasa bertenang sebelum konfrontasi yang lebih besar berlaku. Laporan awal pula mengesahkan satu pergerakan strategik yang tidak boleh diputar belit dengan bahasa diplomatik. Kumpulan serangan kapal Indo-Amerika Syarikat yang diketuai USS Abraham Lincoln, CVN-72 telah berundur ratusan kilometer ke arah barat daya menjauhi daripada Teluk Parsi. Ini bukan berita kecil, ini bukan rutin dan ini jelas bukan rehat sementara. Mari kita jelaskan daripada awal supaya tidak ada yang keliru. Ini bukan pembatalan option serangan terhadap Iran. Ini ialah penyesuaian taktikal yang dipaksa oleh realiti moden. Sebabnya hanya satu iaitu survivability. Kekal terlalu hampir bermaksud kapal induk itu berada di dalam zon pembunuhan senjata anti kapal Iran. Kita bercakap tentang peluru berpandu balistik anti kapal seperti Kalid Fars dan Hormuz 2. Dengan jarak efektif sekitar 300 ke 350 km dilengkapi sistem pemanduan terminal optoelektronik. Tambah pula keluarga Fatih 313, Zulfagar serta pelbagai sistem anti kapal subsonik dan supersonik berprofil rendah. Dan jika Iran benar-benar memiliki atau menerima teknologi setara YJ-18, maka secara profesionalnya itu sudah cukup untuk membuat mana-mana laksmana berhenti minum dan akan mula mengira kos sebenar. Lebih signifikan penempatan semula ini dilaporkan berlaku di sebalik rangkaian pergunungan Oman. Ini bukannya kebetulan geografi, ini adalah taktik perlindungan. Angkatan laut paling berkuasa di dunia kini menggunakan bentuk muka bumi sebagai perisai bagi mengurangkan pendedahan kepada radar pengawasan dan sensor Iran yang ditempatkan di kawasan tinggi di sepanjang pesisir Teluk dan juga Selat Hormuz. Apabila kapal induk perlu berlindung di sebalik gunung Naratif penguasaan mutlak wajar disimpan dahulu. Wilayah Oman kini berfungsi sebagai zon penampan, membolehkan lapisan pertahanan tambahan seperti Patriot, PAC-3 dan juga NASAMS membantu memintas ancaman sebelum ianya menghampiri aset yang bernilai tinggi. Langkah ini memberi reaksi kepada SM-6 dan juga pesawat berasaskan kapal induk untuk bertindak. Di dalam bahasa mudah, satu lapisan perlindungan tidak lagi mencukupi. Adakah ini kelemahan? Tidak juga sepenuhnya. Adakah ini dominasi? Jauh sekali. Ini ialah pengakuan strategik bahawa Teluk Parsi bukan lagi zon operasi bebas risiko. Sistem peluru berpandu Iran telah mengubah keseimbangan kuasa. Kapal induk itu tidak berundur kerana ancaman berkurang. Ia beralih kerana ancaman kini padat, tepat dan terlalu mahal untuk diabaikan. Mesejnya sangat jelas kepada sesiapa yang masih berpegang kepada peta lama. Sebarang konflik berhampiran pesisir Iran berlaku pula di dalam lingkungan penguasaan Iran. Mengikut syarat Iran, maka dengan menanggung kos kerugian yang kali ini Washington tidak boleh berpura-pura tidak nampak akan akibatnya. Peta medan telah ditulis semula dan kali ini ia tidak ditulis di tangan Washington tetapi di tangan Iran. Juga dilihat kali ini, langit di antara Moskow dan Tehran menjadi sangat sibuk. Bukan dengan penerbangan komersial, tetapi dengan pengangkutan udara ketenteraan berskala besar. Ada sumber melaporkan berlaku operasi pemindahan kecemasan melibatkan aset strategik Rusia ke Iran. Butiran rasmi dikunci rapat, namun skala dan tempo penerbangan meninggalkan sedikit ruang untuk tafsiran lain. Ini bukan penghantaran rutin, ini pengukuhan pertahanan di bawah tekanan masa. Bantuan tersebut dipercayai melibatkan sistem pertahanan udara S-300 dan juga lebih membimbangkan S-400 Triumph. Sistem yang direka bukan untuk pameran tetapi untuk menolak masuk kuasa udara musuh berteknologi tinggi. Bagi Moskow, langkah ini bukan simbolik. Ia adalah isyarat sokongan nyata terhadap Tehran di saat ruang udara Tehran berada di dalam fasa paling terdedah semenjak sedekat lalu. Kerjasama ini muncul ketika Tehran secara terbuka menilai risiko serangan asing khususnya daripada Amerika Syarikat. Washington bukan sekadar memiliki kelebihan kuantitatif tetapi kelebihan kualitatif yang mutlak. Gabungan pengebom stealth B2 Spirit Kemasukan awal B-21 Rider, armada F-35 serta peperangan elektronik berlapis direka untuk satu objektif. Melumpuhkan randa musuh sebelum musuh sedar mereka telah disasarkan dan Iran tahu akan perkara ini. Sebelum ini tulang belakang pertahanan strategi Iran ialah sistem S-300PMU2 buatan Rusia. Tetapi realiti berubah pada Oktober 2024 apabila serangan udara Israel menyebabkan kesemua bateri aktif S-300 Iran mengalami kerosakan serius. Rangkaian pertahanan jarak jauh runtuh hampir serentak. Kehilangan itu bukan sekadar kerosakan aset, ia membuka jurang operasi. Semenjak itu, Tehran terpaksa bergantung kepada sistem domestik sambil mencari pengganti yang benar-benar mampu menutup jurang tersebut. Maka di sinilah nama S400 Triumph muncul semula di dalam laporan risikan lewat 2025. Dengan jarak liputan sehingga 400km, radar multiband dan keupayaan pengesanan sasaran berkelajuan tinggi serta berprofil rendah. S400 direka untuk berfungsi di dalam persekitaran yang sama dengan pesawat stealth generasi kelima jika sistem ini beroperasi sepenuhnya, ia tidak menjadikan Iran kebal tetapi ia menjadikan serangan lebih padat dan lebih rumit serta jauh lebih mahal. Di dalam pada masa yang sama, Iran mempercepatkan integrasi sistem domestik Bavar 373, versi terbaru yang menggunakan peluru berpandu sayat 4B dengan jarak operasi sekitar 300km Sistem ini secara terbuka diposisikan sebagai setara fungsi dengan S400 dengan fokus khusus kepada sasaran berprofil style. Bagi lapisan pertengahan, Kordat 15 memainkan peranan kritikal. Sistem mudah alih ini menggunakan radar pes array pasif mampu mengesan sasaran style sekitar 85km dan melaksanakan pemintasan pada jarak 45km. Mobilitinya membolehkan taktik shoot and scoot tembak berpindah kemudian hilang daripada dijejak. Manakala Kordat 3, sistem yang mencatat sejarah apabila menembak jatuh drone Global Hawk Amerika pada tahun 2019 kekal sebagai komponen pertahanan bergerak dengan jarak penglibatan sehingga 105km khusus melindungi lokasi sensitif dan juga aset strategik. Untuk ancaman rendah seperti peluru berpandu jelajah dan drone, Iran memperkenalkan 9D sebuah sistem jarak dekat berlapis radar dan sensor elektro-optik yang direka bagi menutup jurang terakhir yang sering dieksploitasi di dalam serangan moden. Kesemua ini menunjukkan satu perkara, Iran sedang menyusun pertahanan secara menyeluruh, bukannya reaktif. Dan persiapan itu tidak terhad kepada ketenteraan semata-mata, Pihak berkuasa Teheran secara rasmi mengesahkan bahawa stesen metro dan tempat letak kereta bawah tanah telah ditetapkan sebagai perlindungan kecemasan untuk orang awam. Ini bukan latihan pertahanan awam biasa. Ini adalah persediaan untuk senario terburuk. Apabila sistem pertahanan udara dipindahkan dengan segera dan bandar disiapkan untuk berlindung, itu bukan tanda panik. Itu adalah tanda bahawa masa sedang dikira dan di dalam konflik moden sering kali bukan siapa yang menembak dahulu yang menang tetapi siapa yang paling bersedia apabila tembakan akhirnya dilepaskan